meron dito ulit. We are seeing the airport preview. Sally. Thank you.
Welcome to Jurassic Park. Welcome. About this jewel? Not beer. Not beer? Itu tiger beer? Nak kena siapa? Kemana dia ni? Oh, round sana eh?
apa? Ini makan free ya? Semut orang. Nenek pun kalah.
The quality different. Cik baik tu tak balik. Tumpah lah, Nori lah. Mama dah kepek dengan bab. Wah, tengok ni.